di belah ke perkembangan parlimen 13. Tujuan SRC International membuat pembayaran sebanyak 170 juta ringgit antara 8 Julai hingga 8 Ogos 2014 kepada syarikat Putra Perdana Construction dijawab dalam jawapan bertulis oleh Perdana Menteri yang juga Menteri Keuangan. Datuk Seri Najib Tun Razak menjelaskan pembayaran kepada syarikat itu untuk projek pembinaan turnkey telah dipulangkan kepada SRC International. Dana 170 juta ringgit tersebut bertujuan untuk pembayaran projek tersebut tetapi kemudiannya dibatalkan. 170 juta ringgit dibayar kepada Syarikat Putra Perdana Construction bagi tujuan pembayaran projek pembinaan tangki yang kemudiannya dibatalkan dan wang tersebut dipulangkan sepenuhnya kepada SRC. Beliau menyatakannya bagi menjawab pertanyaan wakil DAP Petaling Jaya Utara, Tony Puah. Sementara itu juga dalam jawapan bertulis menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azalina Osman Said bagi menjawab isu 2.6 bilion ringgit pula dinyatakan bahawa siasatan SPRM tidak menunjukkan telah berlakunya sebarang perbuatan rasuah. Kertas siasatan yang dikemukakan kepada peguam negara menunjukkan hasil siasatan SPRM tidak menunjukkan bahawa Perdana Menteri telah melakukan sebarang perbuatan rasuah berdasarkan kepada artikel 145 kurungan 3 Perlembagaan Persekutuan, Peguam Negara Tan Sri Apandi Ali mempunyai budi bicara penuh untuk menentukan sama ada sesuatu kes ke mahkamah perlu didakwa atau tidak. Mengenai satu lagi soalan lain oleh wakil DAP Kampar Dr. Ko Chung Sen, sama ada terdapat konflik kepentingan apabila Tan Sri Apandi yang dilantik Perdana Menteri untuk mengendalikan kes itu, Datuk Sri Azalina menjawab bahawa kes disiasat oleh SPRM dan bukan Peguam Negara. Timbalan Menteri Keuangan Datuk Johari Abdul Ghani pula menyarankan kepada institusi perbankan untuk memberi pertimbangan sewajarnya bagi peminjam yang gagal membuat bayaran balik pinjaman disebabkan faktor kesihatan, ketiadaan pekerjaan atau sebarang sebab lain yang munasabah. Pertimbangan itu berdasarkan ketetapan bank negara yang sentiasa memantau dan memastikan bank-bank tempatan mematuhi garis panduan amalan pembiayaan yang bertanggungjawab. Institusi perbankan juga dikendaki untuk menghubungi pelanggan dengan segera apabila mendapati pelanggan mungkin menghadapi masalah pembayaran balik pinjaman. Institusi perbankan juga harus menawarkan pelan pembayaran balik yang bersesuaian dengan komitmen dan situasi semasa pelanggan bagi meringankan masalah kewangan yang dihadapi oleh pelanggan. Selain berbincang dengan institusi perbankan berkenaan, peminjam boleh menghubungi agensi kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK sebuah anak syarikat Bank Negara Malaysia untuk mendapatkan kaunseling dan perkhidmat nasihat kewangan. Agensi Keuangan dan Pengurusan Kredit AKPK membantu peminjam dengan memberi khidmat nasihat dan kaunseling bagi pengstrukturan semula pinjaman melalui pelan pembayaran balik yang bersesuaian mengikut profil peminjam. Setakat Februari lalu, lebih 148,000 peminjam telah berdaftar di bawah program pengurusan hutang yang dikendalikan AKPK bagi mendapatkan khidmat kaunseling dan pendidikan kewangan. Soalan berkaitan dikemukakan Ahli Parlimen Sepangga, Datuk Jumat Idris. Dalam perkembangan lain, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nancy Shukri pula menegaskan tiada keperluan untuk meminda perkara 121-1A Perlembagaan Persekutuan atau mana-mana akta berkaitan seperti yang dicadangkan sesetengah pihak. Ahli yang berhormat dimaklumkan keputusan itu bagi mengelak pertindihan kuasa antara Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah. Kerajaan menyedari hakikat terdapat keresahan pelbagai pihak dalam kes dan isu berkaitan antaranya termasuk isu status perkahwinan iaitu salah seorang pasangan menukar agama, hak penjagaan anak bagi pasangan tersebut dan isu menyentuh pertukaran agama bagi kanak-kanak di bawah umur 18 tahun secara unilateral. Sehubungan itu, kerajaan masih lagi mengadakan siri rundingan dan konsultasi mengenai cadangan akta membaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Perceraian dan berkaitan dengannya iaitu dari segi Undang-Undang Syariah. Dan uh, untuk makluman uh, Dewan Yang Mulia ini, beberapa siri rundingan dan konsultasi dengan negeri-negeri telah pun diadakan oleh rakan sejawat saya menteri di jabatan perdana menteri yang menjaga hal ehwal agama Islam kerana uh, bagi pihak kita uh, dari segi sivil tu kita tidak ada masalah sangat tetapi ianya mempunyai kaitan dari segi syariah jadi setakat ini saya dimaklumkan beberapa negeri telah memberikan maklum balas secara rasmi kepada pihak JAKIM proses konsultasi ini masih sedang giat dijalankan beliau menjawab soalan wakil DAP Batu Kawan Kasturi Rani anak perempuan Puan Patu. Sidang Dewan Rakyat turut dimaklumkan 1,630 aduan berkaitan jenayah cyber diterima Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC sepanjang tempoh 2008 hingga 2013. Ketika membuat pendedahan itu, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari turut memberitahu angka itu termasuk aduan penipuan pembelian menerusi urus niaga dalam talian dan setakat Januari 2014 hingga Februari tahun ini, MCMC telah menerima sebanyak 391 aduan. Telah menerima sebanyak 391 aduan yang melibatkan penipuan penjualan melalui internet daripada orang awam. Oleh kerana aduan-aduan ini adalah menjurus kepada kesalahan di bawah Akta Perlindungan Pengguna 1999, aduan-aduan ini telah pun dikemukakan kepada pihak KPD NKK untuk tindakan lanjut sewajarnya. Walaupun wujud undang-undang untuk mengambil tindakan terhadap pesalah cyber, sebarang aduan berhubung penipuan internet yang diajukan kepada MCMC akan diberi perhatian sewajarnya. Jawapan yang diberikan bagi menjawab soalan lisan yang dikemukakan Ahli Parlimen Silam, Datuk Datu Nasrun Datu Mansur. Ketika ini berdasarkan statistik MCMC menunjukkan pengguna internet di negara ini adalah hampir 20 juta orang dengan 41% daripadanya aktif di laman sosial Facebook. Justru ia menjadi platform paling berkesan untuk mempromosikan produk terkini yang mewujudkan aktiviti penjualan dan pembelian melalui internet.